Lepas itu saya ada juga perundingan dengan para pemimpin CDB daripada kuasa Tanjung Datuk. Selepas itu saya bersama dengan rakan-rakan daripada Kumpulan Parti Bangsa Nasional juga mengenai dengan kursi yang di Tanjung Datuk. Di mana kita sedia maklum bahawa kursi Tanjung Datuk kosong. Tinggi Tansi Adnan Satin. Pihak Raya Kecil taklah diadakan di kawasan tersebut. Pihak Suruhanjaya Pilihan Raya telah menetapkan hari penamaan calon pada 8 hari bulan Februari. Dan kalau ada pertandingan, hari pembuangan undi pada 18 Februari. Oleh itu, selepas saya berbincang dengan seluruh pimpinan dan juga pimpinan Barisan Nasional, kita memutuskan bahawa calon yang akan mewakili Barisan Nasional di Pilihan Raya Kecil Tanjung Datuk ialah Dato' Amal Jamilah. Lalu kepada Almarhum Ketua Menteri kita, Dato' Amal Jamilah adalah seorang yang telah bersama dengan Tok Nan dan telah menjalankan juga tugas yang diamanahkan oleh Tok Nan ketika Tok Nan menjadi Ketua Menteri di kawasan tersebut. Dan Datuk Jamilah juga kenal dengan pimpinan dan rakyat di kawasan Tanjung Datuk yang berbilang kaum dan juga berbilang agama. Dan mereka menerima pencalonan daripada PBB yang akan mewakili